Yo, hari ni aku akan ajak hangpa cara buat nasi keromok dalam masa 9 minit dan beberapa saat. Aku tak tahu, aku cari merata nasi keromok ni masa bulan puasa tak jumpa-jumpa. Lepas tu aku merajuk ubat nari jadah betul. Okay, kita mula. First, tumbuk bawang, bawang putih, halia, serai. Lepas tu buah dah ketumbang, ketuk lagi. Apa nak blame tak apa, tapi sajalah aku bajak rajin. Next, tu serbuk kari daging, serbuk ketumbang, serbuk hitam putih dan hitam manis. Garam dan gula semua serbuk satu sudu. Paste ni paste keromok untuk kita guna kat ayam dan nasi. Cakap pasal ayam, ambil setengah hangpa tu, letak serbuk kunyit, black pepper, serbuk paprika, garam dah of course lah berwarna. Hangpa ingat ayam goreng merah ni natural lah. Semuanya fake. Fake as belum puasa. Untuk dia punya sos manis tu, just blend cabai, bawang putih dengan ayam. Lepas tu masak lah atas api. Buah petang tumbang, sos ikan, gula, chicken stock dengan sikit cuka. Bila dah agak-agak pekat tu, hampa tauk daun tumbang. Masak sikit siap lah sos manis tu. Hei, untuk dia punya nasi pula, hampa percaya minyak sapi tu memang rumpah pak padik. Tauk kita punya rumpah kaumak, lemak ayam. Ayam sikit, berabah mampu eh. Sikit serbuk kunyit, sikit chicken stock kok. Sikit daun tumbang dan sedikit daun pandan. Kacau. Tauk dalam perut nasi, buah ayam. Lepas tu masak macam biasa untuk ayam. Tunggu dekat maghrib lah, baru goreng, baru boleh makan panah-panah. Lagi hampa goreng ayam dulu, baru masak nasi, tak syok lah. Kalau hampa rasa nasi ni macam familiar, nasi kaumak ni actually nasi biryani Thai. Cara masak pun lebih kurang sama lah dengan nasi biryani India tu. Cuma dapat kat Melayu ni, dia jadi nasi ayam goreng perempuan.